Tiga kat ni. Tiga kat ni. Oh, lawak laju lah. Oi, dok sembang apa oi? Oi. Biasalah kerja kosong. Kerja kosong. Mencari kerja kosong. Ah. Teka-teka itu. Lazada sponsor hangga dua kali. Mana le? Mana dia ada kembali membuat honor di DJ Kuala Loko. Suara aku lagi sedap. Okay, sorry. Tahu suara kau sedap. Zack. What? Terima kasih 100 star, Zack. Thank you, Zack. Walaupun dah lama tak bawa kereta kan. Loko nak buat untuk public ke? Ah, dengar-dengar macam tu lah. Pasal diorang dah tak ada masa untuk ni, untuk apa, interview-interview. Nana terpaksa Nana 50 star Nana. Nana Janu kita. Jadi terpaksa 75 star ni. Macam Mahmud. Aku tak tahu Mahmud kat mana. Kalau aku tahu Mahmud kat mana, aku lebih kacau dah sekarang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. I mina ögon är hon alltid en bort. Hon heter Anna, Anna heter hon. Kau cakap kena didos kan? Kau cakap takut kena didos? Tolonglah ada. Tolonglah ada balik kereta. Aku malas nak pergi jauh lah. Pergi jauh. Sekejap ke eh. Kan cerita dah drift sampai ke kepala top. Eh, kepala mana oi? Sikit kena tak? Hello. Ha, ya. Semua kena? Kerit dah habis. Ha? Kena apa tu? Crash? Belum masuk. Belum masuk. Okay. Bye. Jumpa dalam. Okay. Jumpa dalam eh. By the way, nama saya Salim Apa? Nama saya Salim. Salim? Alia Kumal terima kasih 100 star. Salim. Nama saya Salim. Muhammad Salim. Awak dengar tak ni? Awak dengar tak? Awak pulau. Okay, bye. F you. Berapa jam JT? 5 jam. 6 jam. Okay.
Kalau korang dapat yang 3K like, aku buat 4 jam. Macam mana? Macam mana? Ada berani tak ada berani? Kacau atur sikit Samsung lah. Hello. Sikit kat mana? Nana terima kasih 100 tan Nana. Terima kasih Nana. Kat sini show eh. Okay. Sikit yang pandai nyanyi tu ya. Mana sikit? Sikit mana? Terus 15 hari eh. Baik duk. What's up, what's up, acap. Ni dia polis. Oh ya ke? Tak, sekarang ni diorang kat mana? Tak ada plan nak buka kedai ke? Buka kedai apa eh? Ha, Azri Nasir. Buka kedai apa eh? Azri Nasir. Azri Nasir nak buka kedai apa? Azri Nasir. Kalau ramai-ramai buat follow Ace tu memang dia tak detect. Aku tak tingkap lah. Nanti buat konten RZ member. Boleh je nak buat malam ni, boleh. Sekarang memang musim demam ke? Tahu aku, aku ni aku. Orang suara kacau atuk lah, kacau sikit lah. Aku pun tak tahu diorang kat mana. Komeng lah, oh somen kau lah. Cau lagi kong jong kau mau lah. Dia dekat. Alright. Alright. Saya tahu dekat mana. Dekat bawah ni. Assalamualaikum Rizal. Assalamualaikum Din. Din X. Baik, alhamdulillah. Ada job ke? Ha. Ya. Saya polis tu.
dah 9K. Dah buat lah. Laju. Sampai belakang lah gila. Bapak laju bodoh kita doang. Bapak laju bodoh. Aku nak lari macam mana? Kereta ni 300 lebih je. One, two, three, four. Tek, tek, doom, tek, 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 doom. Doom, tek, tek, doom, tek, doom, tek, tek, doom, tek. Doom tech, tech doom tech, doom tech, tech doom tech. Baik tu. Three, two, one, go. Doom tech, tech doom tech, doom tech, tech doom tech. Baru pakai Azia, geng. Baru pakai Azia. Kereta tunggu cakap apa? 440 kan? Doom tech, that doom tech. Doom tech, that doom tech. Doom tech, that doom tech. Doom tech, oh, tech doom tech, doom tech, tech doom tech. Release the beast. Relax. Release. Yeah. Release the beast. Gee, relax. Melanin Taufik. Oh yeah, kau ajar tu. Patutlah. Ah,
mulai hari ni panggil saya Abang Azia. Bapa kelak mantap. Oh, ada orang mengikut dah. 3, 2, 1, go. Untek, tek, doom, tek. Untek, tek, doom, tek. Mudah lah kita ni. Doom, tek, tek, doom, tek. Doom, tek, tek, doom, tek. Sebab jatuh tak meletup terus. Kita kena ajar ni. Kita kena tukar kereta lah. Kita kena tukar kereta. Bagi diorang tahu sikit. Berarti penyesalan. Dominic Toretto. You under arrest. Tapi kereta Dom tu laju sangat weh. Laju sangat tu. Boleh muntah aku. Dom. DC. Doom tag, tag doom tag. Apalah ada orang bersembang kata tu. Release the beast eh. Release the beast. RM400 ya. Sekejap je, nak buka tingkap. Nak buka tingkap je, cik. Haa, berdik. Sila berhenti ke tepi je, eh. Apa salah saya, cik? Sila pergi kerja sama, cik, eh. Sila turun dan berhenti ke tepi. Saya tanya apa salah saya. Polis ke nak tanya-tanya lagi tu? Saya tanya apa salah saya. Turun dulu. Saya tanya apa salah saya. Turun dulu. Turun dulu, cik. Saya tanya apa salah saya. Turun dulu. Cik, turun dulu, cik. Cik. Ini apa tiba-tiba orang datang eh? Dia sama je. Ni tuan. Ya. Tuan nak suruh saya berhenti tuan kan? Ya. Ni tuan. Butuh hang tuan. Yang ni kompo-kompo mah. Cik, sini apa ni? Oh, butuh eh.
Weh, diorang tembak tu. Laju-laju encik. Kalau laju-laju encik, encik boleh kejar encik. Haa encik, kalau tahu dah hilang encik. Diorang mesti kejar. Oi. Okey, masa untuk hilangkan diri daripada diorang ni. Lagu dan aku dulu tak boleh. Lagu copyright. Eh, boleh betul hang. Eh, boleh betul hang. Boleh. Dia berada di kawasan Zon Merah. Buat konten mak kilau. Mak kilau eh. Polis ke?
belum apa-apa lagi dah accident. Oh, diorang ambil wajah, diorang ambil wajah. Diorang ambil wajah, diorang tukar wajah. Diorang ambil wajah, diorang ambil wajah. Kau tengok tayar aku. Change your